bertindak pada risikan dan pengumpulan maklumat pada hari ini antara pihak D7 IPD Sedan dengan D7 IPD Selangor. Maka kita telah membuat sebuan di salah satu premis di kawasan Seri Kembangan ini, yang mana ini hasil daripada pengumpulan dan risikan maklumat kita. So, hasil daripada sebuan ini kita telah membuat perkapan seramai 20 orang, yang mana permis ini terdiri daripada dua bahagian, iaitu di bahagian bawah dan di bahagian atas. Di bahagian bawah dia beroperasi untuk pub, yang mana hasil daripada tembakan kita dia tidak mempunyai lesen, dan di bahagian atas terdapat aktiviti rumah huruf yang juga tidak mempunyai lesen. Keseluruhan tangkapan kita pada hari ini, mana di bahagian bawah kita telah berjaya membuat tangkapan seramai 15 orang terdiri daripada warga negara Vietnam dan Bangladesh, manakala di bahagian atas kita berjaya membuat 8 tangkapan terdiri daripada warga negara Indonesia, Vietnam dan Filipina.